Assalamualaikum murid-murid semua. Hai, assalamualaikum. Ya Allah, pintu ni. Hai, assalamualaikum. Saya Cikgu Akil Zulkifli. So untuk video kali ni, Akil jadi cikgu. Macam tak percaya kan? Kan? So hari ni, Amir, inilah saya punya tempat kerja eh. Ini tempat kerja, ya Allah, bersifar. Tapi jangan risau, ini tempat spek cikgu. Cikgu biasalah kan, cikgu maths biasanya pakai spek kan. Tapi nak pakai spek ke tak? Kamera main rasa perlu eh? Okey, kita pakai spek baru nampak macam cikgu betul-betul ya. So, hari ini cikgu nak buat challenge. Cikgu nak buat challenge dengan anak murid cikgu untuk jawab soalan maths. Siapa sini suka maths? Cuba komen dekat bawah. Macam Akil dululah, Akil memang minat sangat dengan matematik. Kalau soalan maths, Akil lah nombor satu juara. Tapi kalau maths, okey lah. So, sebelum tu Akil nak bagi tahu yang video kali ini disponsor oleh CheckMath. CheckMath ialah aplikasi pendidikan berkualiti tinggi yang percuma sepenuhnya untuk korang gunakan untuk belajar matematik. So, apa fungsi dia? Fungsi terasnya ialah menggunakan AI, iaitu kecerdasan buatan, untuk membantu ibu bapa di seluruh Asia yang sibuk membetulkan kerja rumah anak-anak mereka. Jadi, aplikasi CheckMath ni sangat mudah untuk digunakan. Dalam apps tu, boleh ambil gambar je untuk semak kerja rumah, untuk kira juga soalan-soalan yang kita tak tahu. CheckMath ni boleh selesaikan 100 masalah matematik dengan cepat dalam 1 saat saja, yang sangat mudah dan cekap. Jadi inilah dia, dia punya aplikasi CheckMath. Korang boleh download juga. So kita bila buka je, sini aku nak terangkan apa yang bestnya ada dekat CheckMath ni. Dekat sini ada 5 function dia. So aku explain satu-satu, okay? Yang pertama, dia ada homework check. Okay, bila kita buka homework check, kita boleh scan kita punya soalan matematik. Dekat sini kita boleh check and calculate. Okay, check dengan calculate. So contohnya, kita ada soalan matematik macam ni. Kita dah buat, tapi kita nak pastikan betul ke tidak kan. So kita nak check betul ke tidak, senang je, kita ambil je gambar. Alright, macam ini. And then teruslah kita boleh tengok mana yang betul, mana yang salah. Okey? Ha, nampak tak? Dia dah siapkan tick. Yang ini betul, salah. Betul, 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 salah, betul, salah. Okey. So, apa jawapan sebenar dia? Kita tekan je dan nampak 3 campur 9 ikut tu 11. Salah. Jawapan sebenar ialah 12. Okey. Next, kita boleh tengok yang ini. 1 campur 4 sama dengan 6. So, salah. Jawapan ni sepatutnya ialah 5. Yang ini pula, 12 campur 9 darab 1 tolak 5 sama dengan 41. Jawapan yang sebenar ialah 16. Hebat kan, dia boleh check kerja sekolah macam tu je. And then kalau kita tak tahu juga, kita boleh calculate. Kita set je dekat bahagian calculate. Okay, kita ambil je gambar dan dia akan calculate sendiri. Nampak tak? Ha, semua ada. 31 campur 3, jawapan dia 34 untuk setiap soalan. Okey? Ha, senang kan? Ha, soalan susah pun dia boleh check and calculate tau. Memang senang sangat weh guna CheckMath ni. Sekali picit je gambar, dapat semua jawapan. Ha, memang macam ni kan, nampak? Kejap je dia check. Ha, Akil dah bagi tahu ni, korang janganlah pula malas sangat nak buat kerja. Korang terus suruh CheckMath siapkan kerja sekolah korang. Jangan-jangan kalau nak check, kalau betul-betul tak tahu, baru guna CheckMath tu, okey? Okay, next ada daily exercise. So dekat dalam ni ada banyak soalan-soalan matematik yang kita boleh buat. Ada mental calculation, vertical calculation, 100G calculation and maths worksheet. So ini ialah contoh maths worksheet yang Akil dah print untuk Akil bagi challenge dekat Akil punya murid kejap lagi. Nampak tak? Ada banyak soalan dekat sini. Dekat dalam exercise ni ada soalan berkenaan addition, subtraction, multiplication and division. Tambah, tolak, darab dan bahagi, okay? And then kita kalau dah buat exercise tu, kita ada benda yang salah, semuanya dia akan tunjuk dekat bahagian wrong. Mana yang kita salah-salah tu, semua kita boleh refer balik. Senang kan? Jadi dari situlah kita dapat belajar. Lepas tu ada maths worksheet dekat sini. Ha, inilah soalan-soalan dia macam tadi, sama juga. And last kali ada smart calculator. Nampak ni, smart calculator. Bila kita buka je, ha, dekat situ kita boleh tulis soalan matematik kita yang kita tak tahu. Type je dekat sini and kita akan dapat jawapannya. Contoh ini soalannya 4x campur
25 sama dengan 53 kuasa 2. And then bila kita check solution dia, semua dia ada tulis dekat sini. Memang senang sangat-sangat lah. Nampak tak dah ada jawapan dia daripada A sampai ke Z. Ha, dah siap-siap dah. Tak payah dah nak pening-pening kepala, tak tahu nak tanya siapa. Boleh terus buat dekat checkmate ni. Tanya je and dia akan jawab. Alright, jadi saya Cikgu Akil Zulkifli nak buat challenge murid Akil. Kena jawab soalan maths. Ada soalan maths yang senang, ada maths yang susah juga. So kita nak bagi dia jawab. And kalau dia betul jawab, cikgu akan bagi 1, 2, 3 terpuang, cikgu berkepu-kepu. Cikgu nak bagi duit, bukan duit sekolah, duit belanja untuk anak murid yang rajin lah, yang buat kerja sekolah cikgu, yang rajin buat maths selalu. Okey, so jom kita mulakan challenge kita. Masuk. Selamat pagi cikgu. Anak murid, nampaknya anak murid kita lambat masuk kelas ya. Kenapa lambat datang sekolah? Dari main TikTok kejap. Amir duduk, tutup pintu, tutup pintu. Hari ni kita ada buat tuition. Kan? Hari kita kan duduk. Buat macam rumah sendiri. So, ini cikgu punya anak murid. Sebenarnya ini cikgu punya adik saudara. Adik saudara cikgu bernama? Azri Shah. Azri Shah. Bukan? Abang Shah. Okay, so hari ni kerja sekolah dah siap ke belum? Belum. Astaghfirullahalazim. Okey, mari kita tengok. Ini Azri punya buku exercise hari tu kan? Okey, tengok ini. Nampak tak Azri Muhammad Azri Shah, buku matematik dia. Mari kita tengok ya. Nampaknya memang betul-betul tak buat ya. Oh, nampaknya dia ada buat. Tengok ni. Dia ada buat. 44 campur 2 46. 33 darab 9 297. Ni soalan-soalan matematik senang ni. Okey. So, benda ni betul lah. Memang betul. Betul, cikgu dah pandai maths. Kalau malas, cikgu guna checkmate ni. Checkmate ni lagi cepat lah nak kira. So, memandangkan awak tak buat kerja sekolah, cikgu nak bagi challenge sikit lah. Boleh? Boleh. Boleh eh? Okay, cikgu ada challenge. Ini soalan dia. Worksheet daripada checkmate ni. Ini dia. Rapapapapam. Ambil awak punya pen. Okay, jawab sekarang. Cikgu nak tengok betul ke tak awak jawab ni. 13 campur 7 berapa? Ha? 13 campur 7 pun tak tahu. Memang nak kena pintar telinga dia macam ni. Jawab dah. 3 campur 7? 9. Astagfirullahalazim. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 10. 1 letak atas, 0 letak bawah. 1 campur 1? 2. 2 letak 2. Pandai. Dah cepat buat semua. Takkan semua cikgu nak ajar. Ini challenge. Kalau betul cikgu bagi hadiah. Okey, buat dulu, buat dulu. Cepat buat cepat. Okey, nampaknya dia dah jawab dah. Dia punya soalan dia. Semua jawapan dia dah jawab. Dalam masa 1 minit saja dia dah siap. Kita nak tengok sama ada betul ke tak. Kita guna homework check lah. Macam biasa, kita nak check kerja sekolah dia. Sekarang ni cikgu nak check dah moden. Nampak? Kecin! Oh, bravo! Pandailah murid cikgu. Allah sayang eh. Okey, cikgu ada hadiah sikit untuk awak. Nah. Sebab awak jawab betul eh, awak dapat 100 markah sini. 100, okay, cikgu kena pen merah lah. 100 markah untuk Azri. Kesemuanya betul. Betul. Okey, 100 markah cikgu bagi awak RM100. Ya nak, untuk awak lepas ni belajar rajin-rajin. Okey. Jangan malas-malas. Baik cikgu. Balik buat uji kaji, okey? Okey. Kalau tak tahu tanya. Tanya cikgu. Jangan nak menipu dalam segmen eh. Okay. Cikgu yang boleh guna dengan mak bapak kalau luar sana. Okey? Okay. Kalau nak tolong sikit-sikit, kalau betul-betul tak faham, barulah guna segmen. Tahu? Okey, faham. Dah, pergi balik. Okey, nampaknya kita punya... tak kena bagi salam. Tak pergi salam ke lepas dah habis belajar dengan cikgu? Cepat, buat.
Alhamdulillah, terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Bye, assalamualaikum. Okey, kita punya anak murid yang pertama dah sudah pergi dah. Jadi kita menunggu kita punya orang yang kedua. Yang ini dia SPM ah. Tahun ni dia SPM. Rasa dia SPM dah. Jadi dia nak mantapkan dia punya maths lagi. Cikgu akan bagi dia exercise yang lebih sukar sedikit. Tapi harap-harap dia dapat jawab lah. Okay, kita tunggu kita punya anak murid seterusnya. Okay? Okay, masuk. Wih, macam nak tunggu. Hai. Hai. Dari mana ni? Saya. Awak dari mana? Dari Tesco. Daripada Tesco. Yes. Ni anak murid kita. Nama anak murid ni? Apa? Nama? Nama saya Samsul. Samsul eh? Yeah. Oi, Samsul kamu dah bimbingan awak ni. Belum habis PM lagi. Dah sebab, macam dah habis sekolah. Sebab ni kan pandemik. Saya tak tahu nak buat apa. Saya kena main kalengkan rambut eh. Adik-adik jangan ikut macam tu eh. Tak elok ya adik-adik. So, tadi cikgu punya anak murid di kata 4 dah jawab soalan. Dia berjaya jawab soalan dapat 100 markah, nampak? Wow. 100 markah. Tapi saya di kata 2 boleh ke jawab soalan? Awak di kata 5 sedar diri sikit. Oh. Okay, so cikgu ada sikit soalan. Awak nak soalan yang mana? Awak boleh pilih. Ha, ini semua soalan worksheet daripada Cik Mac ni. Ada banyak ni. Ambil sini lah cikgu pegang kamera sekejap. Banyak soalan ni. Soalan darab ada. Soalan tambahan Allah. Ambil yang susah sekali lah. Yang paling susah. Okey, bahagi. Ha? Ambil yang bahagi. Ambil yang bahagi. Senang je. Cikgu boleh tolong. Cikgu boleh tolong. Okey. Okey, macam ini. Soalan dia banyak kepada bahagi lah. Jadi, okay. 640 bahagi 64. Jawapannya? 6. Eh, jangan jawab, cameraman. 640 bahagi 64. 10. Pandai! Siapa cikgu awak? Cikgu saya, Rosma. Astagfirullahaladzim. Ini cikgu Akizukifli. Cikgu Akizukifli lah yang ajak awak sampai pandai. Okey, ambil. Awak punya ni, jawab soalan. 6640. Ini letak 1. 1. Letak 64. 64. 4, ya. Yeah. 64 tolak 64 sama dengan? 0. 0, tulis 0. Okey, lepas tu 0 atas ni. Okey, dapatlah jawapan ni. 10, macam tu, faham? Easy. Okey, riak betul ya anak murid kita. Okey, kita, ini mungkin macam biasa je. Kita nak buat speed test. Kelajuan. Ah, cikgu nak bagi awak daily exercise dekat dalam aplikasi Checkmate. Boleh? Boleh. Boleh eh? Mana-mana. Okey. Ini dia. So, korang tahu dekat sini ada daily exercise tadi kan? So, kita buka daily exercise and ada mental calculation. Cikgu nak mantapkan awak punya mental. Ya, yeah. Kita buka mental exercise and kita bagi soalan tolak lah ya untuk awak. Okey. Okay. So, awak kena tolak cepat-cepat eh. Kita practice dulu. So, okey, contoh macam ni. 5 tolak 5? 0. 0. Kita tulis 0. Okey, macam tu lah. Lepas tu 3 tolak 2? 1. Lepas tu 2 tolak 2? 0. 0. Lepas tu 5 tolak 4? 3. Ha, salah. Ha, kalau salah dia akan bagi tahulah, okey? So, kena jawab betul-betul. Boleh? Jawab cepat-cepat eh? Okey. Boleh eh? Boleh. Okey. So, kita nak tengok sama ada anak murid kita laju ke tidak dia buat daily exercise ni eh. Kita nak bagi awak darah pula. Tadi tolak itu practice. Alright, okey. Awak kan 3 atas 5? Come on lah. 3 atas 5 takkan dah tak boleh buat kan? Okey, okay. Saya dah tak sabar ni. Okey, dah tak sabar. Okey. Mari kita tengok. Sama-sama, sama ada kita punya student ni boleh jawab. Kalau awak dapat jawab, cikgu nak bagi hadiah. Okey. Boleh eh? Boleh. Okey, so awak practice. Ready? Go! 2 darat 2! Ha! Bagus. 2 darat 2! Okey, okey. 4, 4. Okey. 1, 3. 1 darat 3! Yes! Pandai! 1 darat 4! Oh yeah! 4! 3 darat 1! Pandai! 2 darat 2! Astagfirullahaladzim. 2, 3 darat 2! 3 darat 2? 6. 4 darat 4? 16. Ha, 1 darat 2? 2 lah. Okey, 4 darat 3? 7. Astagfirullahaladzim. Itu tambah!
4 darab 3, 12. Ha, betul lah. Ha, okay. 3 darab 3, 9. Pandai! Complete! Woo! Ini the board awak. Cikgu, ya? Saya sebagai mama pak tak puas hati. Kenapa? Budak 3/5, cikgu bagi soalan 3/6. Okay. So, kita boleh bagi soalan yang lebih sukar. Okay, eh? Kita cuba bagi soalan yang lebih susah, boleh eh? Kalau boleh yang betul-betul susah. Okay, yang betul-betul susah cikgu akan bagi awak jawab. Yang cikgu betul dia jawab. Nampaknya awak punya soalan tadi complete semua ya. Alhamdulillah ya, semua betul ya. Okay, terbaik-terbaik. Bagi awak yang terpaling susah ya, iaitu division, challenging division. Memang sangat challenging kepala otak anda. So kita bagi yang yang inilah. Okay, kita practice. Go. Nak 228 bagi 12. 228 bagi 12. 47. Salah. 228 bagi 12. Salah. Apa jawapan ni? Itu bawa betul soalan. 228 darab 12 awak tak tahu ke? Ha, berapa cikgu? Awak kena kira betul-betul. Tengok jari dia, jari dia. Boleh ke? Nampaknya dia tak jawab. Mana soalan ni? Okey, tak apalah, tak apalah. Memandangkan cikgu nampak awak punya effort lah. Awak ada buat latihan kat rumah kan? Ada, betul tak? Setiap masa. Setiap masa kan? Yeah. Cikgu punya spek ni bergerak. Okey, jadi tak apalah. Cikgu nak bagi awak hadiah sikit lah. Boleh? Banyak lah. Banyak? Cikgu bagi hadiah banyak sikit lah. Sebab awak dapat jawab soalan kelajuan minda cerdas tadi tu. Betul. Cikgu bagi awak RM50. Terima kasih. Sama-sama. Lepas ni kena belajar rajin-rajin. Okey. Kalau tak belajar rajin-rajin, saya bagi balik duit kat cikgu. Okey dah. Keluar. Belajar rajin-rajin balik sekolah. Okey, bye. Bye. Jumpa lagi anak murid Samsul. Okey. Samsul dah balik. Sumpah cikgu penat hari ni mengajar. Walaupun dua student tapi sangat membebankan ya dekat cikgu. Aduh. Okey, jadi korang dah nampak kan betapa berfungsinya kita punya aplikasi CheckMate tu. Memang seronok kan. Di sambil-sambil kita jawab soalan tu, kita dapat belajar, kita dapat tahu apa yang salah. Jadi matematik ni jadi lebih seronok lah kan, bila kita nak buat matematik dekat rumah, dekat sekolah. Lagi sekali aku nak bagi tahu, dekat dalam aplikasi CheckMate tu ha, ada CheckMate punya homework check, daily exercise, wrongs, maths worksheet and smart calculator. Korang boleh gunakan aplikasi ni percuma sahaja tau. Korang boleh download dekat App Store ataupun Google Play Store. Aku ada letak link dekat description bawah. So korang ibu bapa di luar sana yang nak semak kerja sekolah anak-anak, boleh guna aplikasi CheckMate ni. CheckMate ni memang sangat convenient and efficient. Semua orang boleh guna, daripada budak sekolah rendah sampailah sekolah menengah. Dapat jimatkan banyak masa juga, sebab sekali snap je boleh terus dapat jawapan. Tak payah dah nak pening-pening kira satu-satu-satu betul ke tidak. Jadi banyak jimatkan masa. Cikgu-cikgu, ibu bapa boleh juga guna aplikasi CheckMate ni, okey? Jadi korang ramai-ramai boleh pergi download CheckMate. Aplikasi ni sekarang ada dekat Google Play Store dengan App Store. Boleh tekan je link dekat description bawah ataupun pin komen. Okey, ada letak dekat bawah. Memang recommend sangat semua orang untuk gunakan CheckMate untuk belajar matematik. Matematik dah jadi lebih seronok. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa cikgu nak ucapkan belajar rajin-rajin. Macam tu je. Jangan lupa ya cikgu nak awak semua like, subscribe, turn on notification, ting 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa cikgu lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.